So hari ni saya nak ceritakan sedikit tentang konsep demokrasi berpresiden dan demokrasi berparlimen. So, di Malaysia kita menggunakan konsep demokrasi berparlimen, dan konsep ini sangat unik kerana di Malaysia kita ada demokrasi berparlimen dan juga konsep raja berperlembagaan, dan dua konsep ini wujud untuk saling melengkapkan antara satu sama lain. Okay, so it is also to make sure that one system is not better or more than the other. Each have their own individual and distinct roles. Okay, so untuk demokrasi berparlimen yang digunakan pakai di Malaysia, kita menggunakan sistem ini mungkin juga kerana ia telah diwarisi semasa zaman pemerintahan British. So when we wanted to get our independence, naturally we kind of modeled our democracy after the British type of democracy. Tapi konsep demokrasi kita pun ada perbezaan dengan konsep demokrasi yang digunakan pakai di England. So what does democracy mean? Istilah ini dikatakan jam atau datang dari perkataan Yunani, which is demos and kratos. So put together, generally it means pemerintahan oleh rakyat. Tetapi adakah rakyat betul-betul yang memerintah negara ini? It is indirect rule whereby rakyat memilih wakil rakyat mereka semasa pilihan raya, dan wakil rakyat ini akan menjadi ahli dalam parlimen. Dan apabila mereka menjadi ahli dalam parlimen, di sinilah mereka menggunakan kedudukan mereka untuk menyuarakan hasrat dan pendapat rakyat di parlimen untuk dibincang, dibentangkan dan diambil kira oleh semua ahli parlimen di Dewan Rakyat. So this is the way that we as the people, as a rakyat, have an indirect role in the government administration. Kerana kita melantik wakil rakyat kita menerusi pilihan raya, dan mereka mempunyai tanggungjawab untuk menyuarakan hasrat kita, speak on behalf of the people. So it is very important whom we choose to represent you in the elections. Dan keadaan di Malaysia, kita biasanya akan memilih seorang wakil rakyat berdasarkan parti mereka. Well, this is not completely wrong, tapi pada pendapat saya, it is best for us to choose based on the individual. So get to know who is your representative that is contending in the elections, because it is he who will be speaking on your behalf. So don't just simply vote for the party, but also consider the individual whom you are voting for. So ada dua konsep demokrasi yang utama yang dilaksanakan di dunia, iaitu demokrasi berparlimen yang digunakan di Malaysia, di Britain, dan juga demokrasi berpresiden yang digunakan di negara-negara seperti Amerika Syarikat. Pada pendapat saya, sistem demokrasi berpresiden yang digunakan di Amerika Syarikat mempunyai sistem pengasingan kuasa yang lebih menyeluruh. Kita pun ada sistem pengasingan kuasa, tetapi saya akan jelaskan macam mana sistem pengasingan kuasa di Malaysia tidak secara menyeluruh ataupun is not in totality. So kita ada badan pelaksana, kita ada badan perundangan iaitu parlimen, kita ada juga badan kehakiman. Di Malaysia, Perdana Menteri merupakan ketua untuk kerajaan, dan kerajaan adalah sebahagian daripada badan pelaksana. Perdana Menteri juga merupakan seorang ahli dalam Dewan Rakyat iaitu parlimen. Dan Perdana Menteri juga mempunyai pengaruh ke atas badan kehakiman kerana menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk pelantikan hakim. So in Malaysia, you can see that the Prime Minister or the Executive has influence over the three major administrative bodies. Tetapi di Amerika Syarikat, Presiden hanya menjadi ketua untuk kerajaan, iaitu badan yang terletak dalam badan pelaksana, tetapi tidak memainkan peranan dalam Kongres, iaitu badan perundangan, dan tidak boleh mempengaruhi badan kehakiman. Okay, so you can see that the separation of powers in America is more complete as compared to the situation in Malaysia. So in that sense, itu merupakan satu perkara yang bagus. Tapi di Malaysia, situasi kita berbeza sedikit. So we have to do the best with the situation that we have. Apakah konsep dalam demokrasi? Well, ia merupakan pembentukan kerajaan berasaskan persetujuan ramai. Okay, so dalam Malaysia, kalau satu parti ataupun perikatan beberapa parti telah memenangi majoriti kerusi dalam pilihan raya, dan majoriti ini mungkin juga merupakan majoriti mudah, maka parti perikatan ini akan menjadi kerajaan selepas pilihan raya ataupun selepas keputusan pilihan raya diumumkan. So they run the government based on the representatives that's chosen by us, the people, the rakyat. Okay?
Dan inilah cara kita mengambil bahagian dalam pentadbiran negara, menerusi kita punya pemilihan wakil rakyat, dan juga kalau kita tak bersetuju dan sebagainya, kita janganlah rasa okey, kita dah pilih wakil rakyat dalam pilihan raya, that's it, our part is done. No, if we are unhappy about something, we have every right to see our wakil rakyat, to meet them, to get them to listen to our demands, membuat satu town hall, membuat satu perjumpaan beramai-ramai, dewan, komuniti dan sebagainya, supaya wakil rakyat dapat mendengar keluhan rakyat. Okay, because it's not just a one-time thing, it's not just a one-time role that we play, which is once every 5 years during the election. It is our also responsibility untuk memaklumkan kepada wakil rakyat kita kalau kita tidak berpuas hati ataupun kalau kita mempunyai apa-apa masalah, agar mereka dapat mendengar masalah kita dan mengutarakan masalah ini semasa mesyuarat di Dewan Rakyat ataupun di Dewan Negeri. Tetapi, okay, the problem is with democracy, of course it's a good concept, tetapi ada juga masalah-masalah yang didapati dalam pelaksanaan demokrasi. So, negara-negara, terutama negara barat yang sangat berkuasa, menggunakan konsep demokrasi ini untuk mempengaruhi apa yang berlaku di negara lain, dan biasanya ia akan dilakukan apabila mereka mempunyai kepentingan di negara tersebut, seperti apa yang berlaku di Iraq. Of course, Saddam Hussein was a dictator and he had committed many injustices, tetapi alasan Amerika Syarikat untuk berperang dengan Iraq dan mengambil alih untuk mengenapikan Saddam Hussein adalah kerana dianggap Saddam Hussein mempunyai weapons of mass destruction. Tapi ini telah dibongkarkan oleh pekerja kerajaan Amerika Syarikat sendiri bahawa tidak ada weapons of mass destruction yang dijumpai di Iraq semasa zaman pemerintahan Saddam Hussein. And this is the whole basis for them going to war with Iraq. Dan tidak ada satu apology ataupun Presiden Amerika Syarikat pada masa itu, George Bush, hanya kepada George Bush Senior, tidak meminta maaf pun apabila mereka telah melakukan serangan dan melancarkan peperangan ke atas Iraq atas dasar ini. So of course Saddam Hussein was not a good leader, he was a dictator, but the war had also caused a lot of casualties and it had destroyed the economy of Iraq and brought even more suffering to the people. So there must be a better way to remove a dictator besides launching a war which would not only affect the administration of the government but also the lives of the people. It was said by Franklin D. Roosevelt that democracy cannot succeed unless those who express choice are prepared to choose wisely. The real safeguard of democracy, therefore, is education. Apakah yang dimaksudkan oleh Franklin Roosevelt ini adalah untuk mempunyai sistem demokrasi yang berjaya dan boleh dijalankan dengan lancar, satu konsep utama yang penting dalam demokrasi adalah ilmu pengetahuan. Kita perlu memilih berdasarkan ilmu pengetahuan dan kita perlu memilih dengan berhati-hati. So, if the government is not giving us the access to information, then when we choose our representatives in the election, kita mungkin tidak dapat membuat pemilihan berdasarkan maklumat yang tepat. Dan kita mungkin akan memilih kerajaan yang sama atau wakil yang sama di dalam pilihan raya. So, this is not a true democracy because we are not using our choice based on accurate information. Antara perbezaan di antara demokrasi berparlimen yang digunakan di Malaysia dan demokrasi berpresiden yang digunakan di negara-negara lain seperti Amerika Syarikat adalah di Malaysia kita memilih dua wakil, wakil di Dewan Rakyat dan juga wakil di Dewan Undangan Negeri. Dua-dua ini merupakan badan perundangan, tetapi Dewan Rakyat adalah di bahagian persekutuan atas dan Dewan Undangan Negeri adalah di bahagian negeri. You can see that when you choose for the election, you will choose for two, which is the wakil dekat Dewan Rakyat dan wakil untuk Dewan Undangan Negeri. Di Amerika Syarikat, rakyat akan memilih untuk mengundi dalam dua pilihan raya. So they choose their congresswoman or congressman, iaitu wakil untuk badan perundangan, dan juga mereka akan memilih presiden mereka sendiri. Ini sangat berlainan dengan konsep di Malaysia kerana kita tidak memilih Perdana Menteri kita, tetapi Perdana Menteri akan dipilih oleh Yang di-Pertuan Agong berdasarkan pada pendapat baginda siapa yang dapat sokongan majoriti dari ahli dalam Dewan Rakyat. Biasanya calon Perdana Menteri akan dikemukakan oleh parti yang menang dalam pilihan raya, dan biasanya Yang di-Pertuan Agong tidak akan memilih wakil ataupun calon Perdana Menteri yang berbeza daripada apa yang telah dicalonkan oleh parti yang telah menang dalam pilihan raya. Yang sangat penting dalam sistem demokrasi berparlimen adalah perlembagaan.
Ini juga sangat penting. Perlembagaan juga sangat penting dalam sistem raja berperlembagaan. So you can see that the perlembagaan is what ties both konsep raja berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen.